Keluar ke. Balik lagi. Okey. Hah? Duduk. Duduk. Tak ada sikit. Itu boleh dicarikan. Kita tidak apa ada air sebab apa kita rendam dengan ais. Ini buat saya buat apa? Buat sureni. Kalau suhu musim panas dapat jadi. Rosak. Sebab ni kita bukan rosak apa yang ni ikan tu kurang kualiti ni. Ini pun sekarang sudah nampak macam ni kan, tidak apa-apa sebab dia sudah terdedah mungkin dengan ni panas. Tapi boleh pakai lagi ni. Kalau dapat ikan tu masih hidup-hidup lagi bagus. Sebab tu orang Jepun dapat ikan hidup-hidup dia tengah proses. Mereka hidup-hidup boleh jemur lagi. Dalam kapal. Orang di kapal itu dalam kapal anjing. Itu kali kita tengok habis. Sudah siap. Mana? Ini sejuk kan? Sejuk tak? Sejuk. Kalau kita mesin kita jaga tu suhu dia. Kalau dia kurang sejuk kita letak je ais. Dalam posisi ni tidak apa sebab kita akan proses tidak rendam ikan dengan ais. Ada kita campur ais dia tak apa. Ikan tidak merosak. Ya, tapi kalau Mbak, ada soalan? Ada? Kalau ikan tu masuk ais dengan ikan tu Boleh. Tapi kalau terlampau banyak sangat ais, mesin akan jam. Tidak dapat nak tolak. Ada beku sini. Mana sekadar untuk kata orang bagi mesin apa tu? Sejuk aja. 300 lebih saja. Okey, habis. Kena sama Dah habis. Kita tolong cuci mesin ni. Kita biasa